Alright guys, selamat datang ke channel Sabarun Saimi. So, hari ni saya nak tunjukkan korang satu benda yang berbeza sikit. Apakah yang korang boleh makan setelah workout yang kita akan gunakan. Biasanya korang akan makan ataupun minum protein tu lah. So, hari ni kita akan buat protein ice cream. So, basically protein ice cream ni korang perlu pakai protein. So, protein hari ni yang kita nak pakai adalah antara protein yang the best sekarang ada kat Malaysia, iaitu MMX Isolate. Okay. Yang ini adalah whey protein isolate. So, kalau korang belum tengok lagi video saya sebelum ni, saya dah explain pasal jenis MMX whey isolate yang ni. So, yang ni namanya isolate. Okay, so protein. So, video hari ni saya nak tunjuk korang cara nak buat protein ice cream yang korang boleh makan post training dan ataupun korang boleh makan sebagai korang punya pre-workout. So, korang tentukan sendiri korang nak makan bila-bila korang boleh. Ataupun kalau korang nak makan malam boleh untuk protein ice cream ni, sebab protein ice cream ni sangat healthy lah dan antara the best yang korang boleh try letak dalam korang punya recipe. So, make sure korang save video ni ataupun share video ni kepada kawan-kawan korang lain yang dah bosan dengan pemakanan diorang. So, stay tuned tiap video ni sampai habis. Bahan dia yang pertama sekali korang perlukan whey protein. So, kali ini kita nak pakai flavor chocolate daripada MMX. Okay, shout out kepada Nutrition Pro. Yang kedua, kita nak pakai soft tofu. Okay, soft tofu. Soft tofu ni akan buat tekstur tu jadi macam ice cream. Okay, so ni benda yang korang kena try. Okay, yang ketiga adalah korang perlukan pakai frozen fruit. Terpulang korang nak pakai pisang ke. Kalau korang bulking, korang perlukan extra kalori dan pakai pisang. Kalau korang jenis nak lean, nak kurangkan kalori, mungkin boleh pakai macam strawberry sebab kandungan kaloris dia lebih rendah. So, pertama sekali, jom kita blend bahan-bahan ni. So, korang blend je bahan-bahan ni, simple je. Korang blend semua dan masukkan semua bahan-bahan ni. Yang kedua korang perlukan adalah ice cream punya maker tu, ice cream punya yang bekas tu. So, korang boleh dapatkan macam-macam shape lah kat luar sana, dia macam-macam jenis style. So, yang ini untuk dia punya buah tu, saya tak blend buah tu sebab saya nak ada macam korang akan ada macam crunchy, okay? Bila buah tu dah beku, bila korang makan ice cream tu, dia akan buat rasa macam best lah sebab kat dalam tu ada buah yang dah beku kan. So, korang nak blend boleh, tapi saya prefer buat style yang macam ni. So, korang masukkan sini, korang blend je bahan-bahan ni dan kemudian korang masukkan ke dalam freezer untuk tunggu sampai dia beku. So, hasil dia akan jadi sangat sedap. So, yang ini korang boleh makan sama ada post training ataupun korang boleh makan sebagai pre-training ataupun in between snacks korang ataupun sebagai korang punya dinner atau bila-bila saja yang korang rasa nak makan something sweet yang korang tak nak makan ice cream kat luar sana yang terlalu banyak tinggi dengan konten lemak. So, yang ini adalah option yang lebih sihat. So, kalau korang suka resipi ringkas macam ni, jangan lupa untuk tekan subscribe, jangan lupa tekan like, belanja like. Dan ya, ada next update iaitu InsyaAllah kita akan buat collaboration weekend ni dengan Syed Amirul dan juga Yusuf dan juga Ida Kidros. So, kalau empat orang ni, kalau tiga orang ni available dan kita akan buat workout video sama. Tapi kita tunggulah diorang respon cuman nanti. So, kalau korang tak kenal lagi tiga orang tu, korang boleh cari diorang punya YouTube. Diorang share banyak konten-konten menarik jugalah. So, yang paling penting adalah stay natural, stay healthy dan jumpa korang dalam next video.